Okey, ini adalah Ica eh. Okey, ini kelas pertama dia. So hari ni dia belajar tentang ni. Chord E major dengan understanding fret 1, fret 2, fret 3. Okey, jari. So dia nak kenal dah 3 fret awal, 3 fret yang pertama dekat bahagian gitar. So gitar dia cantik. Okey, cuba mainkan E major, cuba. Ready? 1 2 strumming. Tak kisah, down up. Tadi kita dah belajar down up, kita gabungkan saja sekali. Down up, down up, down. Okay, ready. 1 2 3 go. Okay, teruskan sampai gitar berbunyi. Okay, ha. Ni chord apa? Chord tu. E major. Ha, E major. E major. Sebut E major. Sebut E major. E major. Okay, cuba sebut. 1 2 3 go. Bagus, teruskan. Jangan berhenti. Yes, lembutkan lagi tangan. Ha, lemah gemalai lagi. Okey. Ha. Dia macam memasak. Gode-gode gulai. Okey. Cuba. 1 2 3 go. Ica ni memang prodigi ni. Chai prodigi, ada bakat main gitar ni. Ui, betul-betul cikgu nampak ni. Okey. Hurrah. Bagus. Okay, nanti kita akan teruskan lagi kelas kita. Ini hari pertama Ica.